Ha? Qada dengan qadar. Ah, cumi. Jadi ada satu soalan, apa farq antara qada dan qadar? Nah. Kerana qada dan qadar salah satu daripada rukun iman yang keenam. Oleh itu wajib di atas kita kena berime, kena percaya, kena mengaku qada dan qadar. Kemudian ditanya dah, apa makna qada, apa makna qadar? Jawab. Qada namu bagi ta'luk iradak tang jizi qadin. Nah, qada-qada ni namu bagi ta'luk iradak tang jizi qadin. Qadar namu bagi ta'luk qadrak tang jizi hadih. Tak serupa tu. Qada namu bagi ta'luk iradak tang jizi qadim. Dan qadar namo bagi ta'luk qadrat tang jizi hadih. Eh. Qada namo bagi ta'luk qadrat ta'luk iradat tang jizi qadim. Qada namo bagi ta'luk iradat tang jizi qadim. Qadar namo bagi ta'luk qadrat tan jizi hadih. Hera. Oleh tu di antara ta'luk iradah yang kita selalu duk belajar dalam kita ilmu usuluddin kha asy'ariyah maturidiyah, iaitu lah apa di antara ta'luk iradah. Maka ta'luk iradah setengah kata ada dua, setengah kata ada so. Ada juga setengah ulama ya bila ta'luk iradah ada juga suluhi qadin. Oh, pasal ia terbila tiap-tiap benda yang bertakluk ada patut padai lah ya kata. Oh, semua nama tu patut padai pun tak adil dah. So ya, ta'luk iradah tang jizi qadin tu nama qada. Oleh tu bila kita nak belajar betul ni, wajib kita berimeh dengan qada. Arti kita kena mengaku percaya apa sahaja yang berlaku ialah hak Tuhan sudah menentu sedia kala. Itu dia. Kamu dia hak Tuhan menentu ada dua pula. Ha, hak ni tu baik ni. Dia ada di antara qada mu'allaq, qada mubram. Maka qada mu'allaq, qada mubram. Inilah bab kita semaja banding surat sekepen. Hak mu'allaq lah ni, hak mubram lah ni. Ha, tu. Jadi apa hak mu'allaq? Hak mu'allaq Tuhan tulis. Nah, dan Tuhan menentu suruh di antara malaikat tu tulis. Tulis orang ning si nama Ahmad. Kalaulah dia sakit tak mengubat, dia akan mati umur banyak tu. Nah, adapun qada mubram tak siapa boleh tahu. Tak siapa boleh tahu. Qada mubram tak boleh tahu. Kamu nak tahu rana qada mubram siapa orang ni? Orang ni di antaranya dia sakit. Allah buat gimana bomo ko mati. Mana tak ada talik dengan mengubat. Ha, satu orang ni sakit. Tengok ko. Kalau kita tengok dia ada sidik kita kita ada sih ma Allah Taala dia sakit makring. Sakit makring dia tu tubik air bayar sampai ke habis bomor. 90 tahun dia duk sakit. Bomor duk kata tak ada nak buat dah, habis jalan dah. Tuhan terbuka mata hati dia berjumpa dengan Abdullah Ibn Mubarak. Abdullah Ibn Mubarak ni orang mazhab Maliki. Jumpa dengan Abdullah Ibn Mubarak. Abdullah Mubarak kata, "Oh, sabik saya duk rasa katanya mimpi pelik-pelik ni dari mudah." Dia kata, "Saya ni kok sakit bimbar apa tahun ke tahun, 60 tahun saya mengubat tak enggak. Nyakit makring tubik di antara pecah daging." Maka Abdullah Mubarak tunjuk jalan ke dia. Iya kata demo sejalan ya ni kalau nak hingga penyakit demo ni.
demo ada modal ke tak? Demo cari tempat di mana manusia berajak ke air. Lepas tu modal gali telaga, sabi telaga di situ. Maka dia pun hatta khobagi, hatta modagi, gi gali satu tempat. Maka orang tu gali-gali telaga orang kapur dah ambil manfaat air sepenuh molat. Hingga sembuh penyakit habis. Dia panggil gi gi takluk dengan gali telaga. Ni. Maka dengan sebab ada qadha mu'allaq ning lah ikhtiar usaha bahasa kamu ni. Sabit kita jangan putus asa. Tengok ada sih sama Allah. Orang ni duk saya ni lah. Mula ya bukan buka kedai menego kain baju. Tak berjaya. Muka menego kosang. Tak berjaya. Habis banyak mana. Buka budak buat umur ban caksan. Tak berjaya. Gi buka kedai nasi berjaya. Orang panggil taklik menego dia dengan menego. Dengan berjuang buat makan nasi. Sabit nak tahu kita semua jangan putus asa lah. Jangan kata habis jalan. Jangan kata untuk sirah kawan jangan. Supaya tu juga. Setengah-setengah anak kita duk mengaji, mengaji, mengaji. Masya Allah. Saya cuba. Kerik dia tu bukan dia gendah nah. Tinggi. Bos apa nak cup tak segi. Siapa akan habis orang tua pun serabuk, using. Lepas tu anak tu tak sebah ngaji ke agama tak nampak. Duk kerik tinggi dah. Kuasa ngaji ke orang tak sebah ngaji ke idimik. Nak ngaji ke agama. Turuk dia. Setengah anak tu ngaji, ngaji, ngaji pondok sudah tu ngaji agama panas siap. Tak sira weh. Nak nampak ke idimik. Ilmu bomo ke ilmu cara gapo ke. Nah. Weh dia mengaji kot tu. Bukan kata sekarang. Tapi orang tua ni dia bimbang takut. Oh, duk nampak ngaji nak cuk dah tak sejangi. Maka dia tu tak luk situ dua. Lalu tu nak tak kita semua ni sabit tu di antara dalam hadis di ayatnya. Ad-du'a yarudul qadok qadok mu'allak. Kata kita. Hanya ya payah sabit nak belajar halusi. Kamar dia bila tak belajar jalan asyairah maturidiyah. Macam mana nak berhurai lagu tu? Kau dia muda tak sih. Tak sih pakai asyairah maturidiyah. Dia belajar ambil mana? Lebih nak oyak kata kita tak leh. Kita orang ke dia. Orang tak ada kebolehan, eh? Tak ada pandai. Nak ilmu, ia kena ikut cara ajar oleh orang pandai. Maka orang pandai tu kita sedikit kita ingat bercanggah rumah nilai syarak. Tak ada bercanggah. Boleh ikut jalan ni dia. Sabit ia kena ambil tali ye. Royak asyairah macam ni. Mana kita berasyairah maturi dia. Hurai royak ikut jalan ni dia. Yang lebih pada dia. Sabit tu lah. Qadha adalah qadha mu'allaq, qadha mubram. Boleh tahu mana orang penarik. Itu saya pergi mengajar di kapokok, nayuk duk royak. Ya kata demo ni bomo tak ada jamin saya habuk dah. Lepas dia pergi rumah saya suap ngaman ni nah. Sehat oleh-oleh lah ni duk jalan lagi berjual boleh ke mana boleh. Nayuk tanya, hei demo sehat aku ubat apa? Amal dia bomang. Makna tegi ta'alik sakit dia dengan amal saya. Supaya kita mari rumah baru ni. Sebab kata riak. Gi kau terima tawak kenak kau nak kenak. Jekoh di babo kenak rumah. No. Demo ada tali yang molek. Pasal cebok. Teriak. Cuba tengok. Demo boleh tolong ke dah. Khabar. Anak demo runok ke apa boleh lah. Kau ke? Demo ke dek. Berak apa ke? Pasal apa demo tak ingat ketua asal. Ya kita ni tali ya kita tak tahu semua kita ni. Mari daripada tali di antara mulut tuk kita jadi di antaranya orang ni jadi wali jadi orang tuk bomo-bomo ni bos apa nak cucu terlupa hak ning lah khadam dia berdoa untuk khabar ni kita pergi tuk bomo tunjuk pia siasat macam cocok macam ubat macam hak ni tak jadi terkadang jadi sepamai kering tidur tak nyeru pergi-pergi ada je pak. Oleh tu bila kita pergi jalan kenapa? Terbuka jalan. Oleh tu nak kerti tau. Qadha dan qadha mu'alak qadha mubram. Nampak dah? Kamari hak katanya ad-du'a yarudul qadha. As-sadaqatu tutfi'ul bala.
Balak hak Tuhan kita alik qada orang ni kalau dia tak sedekah, dia akan terbakar rumah dia. Bila sedekah, habis. Hak tu ni atau hak mu'allak. Ada hak mabrum? Tak ada. Kemudian dia masalah qada. Qada nama bagi ta'luk qodrat tang jizih hadis. Arti hak dok berlaku semua ni ialah jasa qodrat semua sebagai lagu tu. Bukan gala lain dok. Orang panggil jasa qodrat mana? Rezeki kita, Allah rezeki. Nah, lagi pula sihat kita, Allah wis sihat. Hak lain sebab. Tu, nampak tak kita? Ha ni pandai ayat wimi qodo de qoda. Suruh lagu mana tahu? Ha, ni makan kepala, ni makan kepala. Sabik baru kita sepanjang kata janganlah. Sabik tu saya dah besar seumur dah nak mengaji usul, mengajar usul jangan tinggal tali tok sekeh. Mula pak ada besar lah awal-awal lagi dah orang nak pergi ngaji di Mekah, muklik ngaji tok kadi tu. Ilmu ku di situ belaka dah. Padahal dua masa tu menatu yah cik mak sebelaga sore. Apa ya besar dengan mula Yahdin? Dia tahu Yahdin ilmu geluk getah. Jalan yang sabit mula hadir mengaji dengan dia besar semua. Tandalah misal akun. Ku fikir boleh-boleh dah weh. Tapi kita mengaji tengok babo mak kita tak sik. Ya mengaku ya tabu mak ku ilmu tak ada. Tapi ku boleh mengajar siapa buat lah ni. Pio. Buk aku apa ti habis. Ya hadir misal aku tanda. Ya hadir misal aku tanda. Sehengor-hengor atas dalam kitab dia. Dia tobek. Ya hadir mengajar kita takribul ikhwan. Ya dia kata dia buat nak ambil wah mulah ya hanya. Tengok dia siapa ke bawa pesaka lagi. Ni tak setinggal guru, tak setuk guru. Allah tak jadi. Kenapa dah? Ha, oleh tu qada nama bagi ta'luk qodrat tang jizi hadih. Qada nama bagi ta'luk iradat tang jizi qodim. Kenapa? Maka di antara qodrat yang menentu dua. Qadha mu'allaq qadha mubram. Kenapa dah? Boleh tu nak minta kita semua kita berhenti nanya putus asa. Kalau anak tak berjuruh. Nah, kita duk ngabai di balah masalah. Jangan kerak sing yang bercerah. Hak tu mudah-mudah je. Jangan kerak sing lagu tu. Boleh tak nak cuba kelebihan gapo? Tak tahu. Tengah ratu duk nak bini 14 tahun tak boleh anak lagi. Ada tak nak cuba gapo tu? Silap gapo tu? Kita duk ada kerak kot lain. Ya kena cari jalan ni dia. Ya kita semua nak ada rahak laku ni. Bila kita taruh duit tanakan. Duit kita duduk di atas 4 juta. Rahak tak ingat boleh buka tak? Marilah orang besar kedai bel pun. Lak sana nak ayuk kita kata ni. Lak sana nak ayuk kita. Apa perayuk? Tak wui duit. Caya apa? Coba kena rahak. Pang tu baik. Rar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 
kena cari jalan tegak-tegak rahak we kena tu. Ni nak kita kena rahak pergi cari tu. Haa, ni kena sembelah hijau putih. Teka. Haa, ni jadi masalah ni sembelah hijau putih. Haa, kena main berdikah. Haa, kena main tu. Ya, ya. Ya, kata tali berdikah ni sahut ustaz. Tengok ke rumah buat cepat. Haa, ada lemon ni. Haa, saya jadi bide. Haa, tu. Lepas tu saya kata, haa, ni ada belakang pun buat gua nak habis. Tak payah halin habis. Lama tak kena ambil tak berdikah mari. Hak tu kau tak mahu angin lagi. Ada orang main ikut ni, kau goro kau ni. Hak tu dia tiap belah rajak jamu. Jamu semua. Hak tu mari pasal tu. Hak tu dah halau, bawa saya mati dah halau dah. Ada juga. Haa, makna kita keturunan ke mula dulu dia mengamal cara halau. Bila tak berikan ni, pasal sahab bunyi suara, ya ada cara berjamu dia, orang panggil tali jin, pasal tali hatu berikan, hati ada, hatu berikan. Nampak lagi tu? Nampak tu dah? Cikgu tak tu dah? Cikgu tak tu dah?